Ya bro, minum ni aku belanja ni. Yalah, Eh, jangan action lah. Aku tahulah umur-umur dah macam gini, tendang bola pun tak betul lah. Bro, kau kena cuba protein bar yang baru tu. Yang boleh tambahkan kau tenaga. Kasih kau lagi kuat dan lincah main bola nanti. Ya ke? Nanti-nanti. Ini protein bar yang dah viral kat online tu eh? Ada bukti tak ada bukti? Kau ni jangan mudah percaya benda-benda yang kau dengar. Kisahlah kau tak percaya. Kau dah dengar? Apa? Sekarang ni, kita tak boleh keluarkan SPF pada umur 55 tahun. Kena tunggu hingga 70 tahun. Ada pula yang cakap 90 tahun. Ya betik. Siapa cakap? Setahu akulah, umur nak keluarkan duit SPF tu masih sama. Lepas kau dah capai 55 tahun, kau boleh keluarkan duit tu bila-bila masa. Selagi apa tahu? Selagi jumlah persaraan penuh kau tu diketepikan. Habis kau tak cukup? Macam mana? Permintaan nak suruh aku bayar? Siapa yang suruh kau bayar? Walaupun kau tak ada jumlah persaraan penuh tu, kau tetap boleh keluarkan duit tu sehingga $5,000. Tapi kalau ada rumah, kau boleh keluarkan lebih. Leceh lah. Bagilah kita keluarkan semua pada umur 55 tahun. Kan senang. Kau nak kena faham. Almaklum sajalah, kita ni kan hidup lebih lama sekarang ni. Dan kita perlukan lebih banyak wang simpanan untuk persaraan. Lagi satu, kau boleh gunakan wang simpanan tu untuk sertai SPF Life. Jadi, kau boleh dapat bayaran bulanan sepanjang hayat kau. Walaupun wang simpanan yang kau gunakan untuk SPF Life tu dah habis. Jadi, bila boleh ambil? Kau boleh bagi tahu dengan lembaga SPF tu kan. Bila-bila masa kau nak keluarkan bayaran bulanan tu, bila kau dah capai umur antara 65 dengan 70 tahun. Tapi kan, kalau kau terlupalah, maklumlah dah tua. Nanti lembaga CPF tu akan keluarkan secara automatik bila kau dah capai umur 70. Tapi berapa bayaran bulanan yang diberikan? Cukup ke? Kau yang nak bersara, kaulah yang merancang. Kalau nak lebih, kau ketepikan lebih. Ataupun kau boleh minta tangguhkan pengeluaran bayaran bulanan ni. Sebab apa tahu? Setiap tahun yang kau tangguhkan, bayaran bulanan kau boleh meningkat sehingga 7%. Tapi kan, apa yang aku boleh keluarkan, aku patut keluarkan secepat mungkin. Dan masukkan dalam bank aku sendiri. Lebih selamat kan? Masuk dalam bank account kau. Kau tahu tak? Kadar faedah bank tak setinggi kadar faedah CPF yang boleh capai sehingga 6% tau. Lagipun sekarang kau boleh pakai PayNow kan? Kau boleh keluarkan duit tu bila-bila kau perlukan. Kalau kau tak percaya, kau PayNow aku, nanti aku pay later kau. Macam? Kau tahu banyak tentang CPF kan? Biasalah. Kita kan ada maklumat. Jadi, baca maklumat daripada semua-semua yang rasmi. Kalau datang daripada orang lain, kau periksa fakta tu dulu. Walaupun daripada kau? Walaupun daripada aku. Yaudahlah. Cakap banyak ni. Apa kata kalau kita main bola lagi satu round? Kali ini aku jadi goalkeeper. Kau jadi ball picker boleh? Boleh. Jom. Bila nak main now?